Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Daripada makhluk misteri di lautan yang paling dalam, sehinggalah kepada Raja Angkasa. Sebenarnya, terdapat makhluk di luar sana yang jauh lebih besar daripada apa yang kita sangka. Namun, dengan kecanggihan teknologi kini, haiwan-haiwan gergasi yang selama ini dianggap cuma legenda ataupun mitos akhirnya telah berjaya dirakamkan. Bersiap sedia, kerana kali ini kita akan menyingkap dunia haiwan gergasi bersama di dalam 10 haiwan pelik terbesar terrekod di kamera. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Fakta tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Kelawar bersaiz manusia. Mesti ada di antara korang pernah tengok gambar ni kan? Sebenarnya ketika gambar ini viral pada tahun 2018, ramai yang mendakwa gambar tersebut telah diedit dan tak mungkin kelawar tersebut besar macam tu. Tapi macam mana kalau Fakta katakan yang gambar ini sebenarnya adalah tulen? Ha. Kalau korang nak tahu, kelawar ini bernama Giant Crown Flying Fox dan ia merupakan jenis kelawar terbesar di dunia dan boleh membesar sehingga lebar sayapnya menyamai saiz manusia dewasa. Ini bukan Batman tau. Tapi jangan risau sebab kelawar ini tak hisap darah dan tidak berbahaya kerana kelawar jenis ini hanya makan bunga, buah-buahan dan daun. Tapi rasanya kalau Fakta terjumpa kelawar ni, Fakta pun lari. 9. Architeuthis. Apa benda Architeuthis ni? Ha, kalau korang nak tahu, Architeuthis merupakan nama saintifik bagi sotong gergasi. Sotong ini didakwa merupakan keluarga sotong terbesar di dunia dan yang paling besar pernah direkodkan adalah sepanjang 43 kaki. Tapi sotong ini sangat-sangat sukar ditemui kerana ia tinggal di lautan paling dalam dan para saintis hanya tahu tentang sotong ini melalui ilustrasi dari manuskrip bangkainya yang terdampar di tepi laut ataupun laporan daripada pelayar yang terserempak. Sehinggalah pada tahun 2013, buat pertama kalinya dalam sejarah, sotong gergasi ini telah tertangkap di kamera oleh penyelidik yang sedang membuat kajian di Pulau Ogasawara, Jepun. Punyalah besar sotong ni hingga didakwa mampu pergi lebih besar daripada ikan paus dan lebih kuat daripada gajah. Ini merupakan gambaran saiz sotong itu dengan manusia. 8. Tikus makmal gergasi. Selama korang hidup, apa tikus yang paling besar korang pernah jumpa? Guys, tikus. Cuba korang bayangkan, apa akan jadi kalau tikus besar macam kucing? Cuba korang tengok video ni. Мене страх е този тук живе привета. Страх ме е да пускам деца да играят. От дупки, такива дупки влизат вътре. Ha, meremang bila tengok kan? Walaupun nampak macam tikus makmal, sebenarnya ia bukan. Tapi itu adalah Nutria albino. Walaupun Nutria sama spesies dengan tikus, namun habitatnya lebih kepada air tawar dan spesiesnya lebih hampir kepada kapibara. Korang tengok je lah kaki belakang tikus ni. 7. Anaconda gergasi. Siapa pernah tengok cerita anaconda dekat sini? Mesti korang terfikir, tak mungkin ada ular besar macam tu kan? Tapi jangan terkejut, ular gergasi ini memang benar-benar wujud. Pada tahun 2016, anaconda terbesar dalam sejarah dunia telah dijumpai di sebuah tapak pembinaan di Brazil. Punyalah besar ular ni yang dianggarkan sepanjang lebih 10 meter dengan berat 339 kg. Sehinggakan ia terpaksa diangkat menggunakan kren. Namun ular ini ditemui sudah tidak bernyawa kerana terperangkap dalam letupan ketika pekerja di sana dalam proses meruntuhkan bangunan. Tau pialah. Fakta menarik, anaconda merupakan spesies ular daripada keluarga boa. Ini bermaksud ia mempunyai hubung kait dengan titanoboa, iaitu ular gergasi purba. Dekat Malaysia ni pun sebenarnya ada ular sawo batik antara terbesar di dunia tau. Ditemui pada tahun 2021, dua ekor ular sawo dengan berat masing-masing sebanyak 250 kg dan lebih 100 kg
telah ditemui kehilangan nyawa di sebuah tapak pembinaan di Gong Nangke, Terengganu. 6. Unicorn of the Sea. Bagi faktau, ini merupakan haiwan gergasi paling menakjubkan dalam senarai ini. Pada tahun 2011, viral sebuah video menunjukkan penemuan penyelam dengan seekor makhluk pelik berupa cacing gergasi. Sebenarnya makhluk cacing yang kurang tengok ni adalah Pyrosom atau nama saintifiknya genus Pyrosoma, iaitu sejenis makhluk yang terbentuk daripada kumpulan koloni organisma. Ini merupakan rupa bentuk asal Pyrosom sebelum dia bergabung. Ha. Dan yang menariknya, haiwan ini bersifat bioluminescence tau, di mana badannya boleh mengeluarkan cahaya yang boleh dilihat sejauh 100 kaki. Haiwan ini sangat-sangat rare dan jarang ditemui sehinggakan para saintis menggelarnya Unicorn of the Sea. 5. Lolong. Lolong merupakan nama yang diberikan kepada seekor buaya gergasi terbesar di dunia. Mesti kurang pelik, kenapa nama dia Lolong kan? Sebenarnya nama itu diambil seperti nama pemburu yang berjaya menemui buaya ini. Kalau korang nak tahu, buaya ini pertama kali dijumpai dan direkod dalam kamera pada tahun 2011 di Bungawan, Filipina, ketika para pemburu ketika itu berusaha menangkap buaya ini apabila dilaporkan ia telah mengambil nyawa dua orang warga tempatan dengan kepanjangan 20 kaki dan berat 1,075 kilogram. Maka tidak hairanlah ia memerlukan bukan 5, bukan 10, tetapi hampir 100 orang untuk mengangkat buaya itu ke darat. Ha. Namun buaya ini telah kehilangan nyawa pada tahun 2013 akibat kegagalan organ dan tekanan yang didakwa berpunca daripada cara ia ditahan dalam kurungan. 4. Arnab gergasi. Cuba korang tengok video arnab ni. This is a photoshop. This is a real rabbit. He's alive. See that? Ain't no photoshop. Kalau korang rasa video ni telah diedit, sangkaan korang salah. Sebenarnya arnab ini memang betul-betul besar. Nama arnab ini ialah The Flemish Giant Rabbit, iaitu baka arnab domestik terbesar di dunia. Dan kalau korang nak tahu lagi, haiwan ini merupakan hasil daripada eksperimen orang Eropah pada abad ke-16 yang mengkacaukan haiwan ini untuk mendapatkan daging dan bulunya. Arnab gergasi paling besar pernah direkodkan adalah arnab yang bernama Darius yang dimiliki oleh Annette Edwards dari England, iaitu sepanjang 129 cm dengan berat lebih daripada 22 kg. Namun yang sedihnya, arnab ini telah dicuri pada tahun 2021 dan masih lagi belum ditemui sehingga kini. 3. Colossus Shark. Pada tahun 2012, viral sebuah rakaman video yang menunjukkan seekor ikan gergasi telah ditemui terdampar di Laut Karachi, Pakistan. Berdasarkan saiz orang ramai dekat situ, korang boleh nampak tak betapa besarnya ikan yang dianggarkan berukuran 36 kaki panjang ni kan? Kalau korang nak tahu, ikan tersebut sebenarnya merupakan ikan paus jerung atau ikan jerung polkadot, dan ikan ini merupakan spesies ikan jerung terbesar di dunia. Ikan ini dipercayai tinggal di laut dalam dan sangat sukar ditemui, ditambahkan lagi dengan spesiesnya yang hampir pupus. Ikan paus jerung terbesar pernah direkodkan adalah 61.7 kaki dan dipercayai mampu membesar sehingga 65 kaki. 2. Rangka haiwan gergasi. Berbeza dengan kebanyakan haiwan yang fakta senaraikan tadi, di sekali ini pula hanya rangka. Namun fakta masukkan juga sebab penemuan ini sangat menakjubkan. Pada tahun 2021, beberapa penyelidik dari syarikat industri oil and gas ketika sedang menyelam menggunakan ROV atau remote operated vehicle untuk membuat kajian, mereka telah menemui sebuah rangka yang sangat pelik terletak kira-kira 830 meter di bawah paras laut. Tulang misteri ini didakwa berkepanjangan 100 kaki, iaitu hampir menyamai ikan paus terbesar di dunia yang mempunyai kepanjangan 110 kaki. Namun yang paling peliknya, setelah diselidik, tulang itu tidak mempunyai persamaan dengan ikan paus ataupun mana-mana hidupan laut lain yang diketahui dan masih misteri sehingga kini. Memandangkan lebih daripada 80% lautan di dunia masih belum diterokai, para saintis percaya masih terdapat banyak misteri dan haiwan gergasi di lautan yang masih mereka belum ketahui. Thunderbird.
Ganas betul nama burung kan? Kalau korang nak tahu, Thunderbird sebenarnya merupakan burung gergasi legenda yang terkenal di Amerika. Sejak dari beratus tahun lagi, banyak saksi yang mendakwa pernah menemui kelibat burung misteri ini. Malah ada yang mendakwa burung ini sering menjadikan haiwan dan kanak-kanak sebagai mangsa, di mana kisah ini pernah diceritakan oleh ibu mangsa dan mangsa sendiri yang didokumentasikan dalam rancangan Discovery Channel. Something just grabbed me by my shirt and picked me up off the ground. This bird was about 6 times bigger than a wild turkey. I had never, ever seen anything like this in my life. Namun pada tahun 1977, seorang juru video dari CBS mendakwa telah berjaya merakam penampakan Thunderbird ini. 1977, many reports of giant living Thunderbirds were pouring into newspaper offices and TV stations across central Illinois. Malah rekaman itu didakwa telah dikaji oleh beberapa universiti terkenal dan mengesahkan ketulinannya. Walaupun perkara ini telah dinafikan oleh ahli pakar zoologi, namun penafian itu telah dibantah dengan keras oleh beberapa orang saksi yang melihat sendiri kejadian serangan itu. Apa pandangan korang? Adakah Thunderbird benar-benar wujud? Tapi apa yang pasti, bila tengok Thunderbird ni, Fatah teringat burung legenda Zapdos dalam Pokemon. Okeylah, itu sajalah untuk video kali ini. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum semua, bye.